Hari ini adalah Miss Meg who will talk on apa tadi? Kenali teknik pendekatan skema. Meg adalah ahli psychotherapy from Meg Ritchie Consultancy. So dipersilakan. 30 minit daripada sekarang. Terima kasih, yes. Datuk. Sila, sila. Terima kasih banyak, Superintendent Adil. Boleh dengar, ya? Okay. Salam kepada Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk, Datin, pencara-pencara dan pelajar-pelajar yang asyik dengan mesin-mesin tu. Apa khabar semua? Okay. Alright. Sebab apa yang Kak Mac nak share kat sini, ya, so I'll be address kepada pelajar. Okay, bagaimana faktor psikologi, okay, faktor psikologi yang dipermainkan ataupun dipergunakan oleh scammers dan bagaimana mereka punya attitude kepada kita. Okay, tapi bila Kak Mac share ni, you all have to understand, ya. Bukan saja scammers, tetapi dalam hidup kita sendiri pun kita akan ada manusia seperti ini. Okay, yang lebih, kita kata lebih berani daripada scammers, sebab orang ini memang kita kenal. Okay, kalau you all Google tengok semalam, ada seorang pensyara hilang 2.5 juta. Okay, kepada insurance agent. Okay, yang tu considered, saya tak pasti yang tu scam ke ataupun penipuan dalam mengikut undang-undang, tetapi dia dah hilang duit. The insurance agent tu kata dia nak ambil insurance. So the insurance agent kata, okay, let me to check. Dia check, lepas tu dia kata, oh, ada masalah. Tolong buka account. Dua account baru. So pencara tu pun mempercayai insurance agent tu dan buka dua account. Lesap duit tu. Dan insurance agent pun dah lesap dah. So macam adik-adik semua tu, y'all memang minat dengan membeli online shopping dan sebagainya. Online shopping pun masih lagi boleh dikena tipu. Okay? So, kita akan mula. Sekejap, ya. Hello. Hello. Boleh saya bercakap dengan Puan Meg Ritchie? Yes, tapi saya dalam training. Boleh tak I call you all nanti? Pertamanya saya nak maklumkan, saya Inspektor Amiro daripada Commercial Crime IPK Kedah. Jadi kami tengah jalankan siasatan. Jadi benda ni agak penting. Jadi boleh Puan luangkan masa untuk saya sebentar? Saya dalam pentas, ya, sekarang tak boleh. Sebab benda ni agak meruncing. Bukan perkara main-main, ya, Puan. Bagaimana, ya? Boleh Puan luangkan masa untuk saya 5 minit? Perkara ni berhubung dengan keselamatan Puan jugalah. Macam mana, ya? Macam mana apa tu, Puan? Sekarang, Puan, saya Inspektor Amirul. Pertama, saya ulang sekali lagi, ya. Saya daripada Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik IPK Kedah. Jadi saya tinggal dekat KL. Mengapa IPD Kedah pula nak call saya? Sebab saya sekarang dalam kami jalankan siasatan. Puan, actually nama akaun Puan naik dengan dalam siasatan kami. Jadi boleh Puan bagi kerjasama kepada saya? Boleh I call selepas setengah jam? Puan, tak boleh, Puan. Kalau tak, satu waran tangkap akan dikeluarkan atas Puan dan untuk pengatuhan Puan, memang waran tangkap telah dikeluarkan ataupun nak kami ambil Puan dekat tempat Puan sekarang. Jadi Puan, okay, jangan lengahkan masa saya, Puan. Atau saya arahkan tim operasi saya untuk ambil Puan sekarang. Puan, tolong faham. Saya dalam training. Berikan saya masa 30 minit. Saya akan dapatkan, saya akan hubungi Tuan lagi sekali. Please.
Jadi puan, benda ni 5 minit saja puan, puan boleh luangkan masa untuk saya sebentar kot. Sebab benda ni saya pun tak akan call puan kalau saya bukan buat kerja saya. Boleh puan bagi kerjasama tak? Okey, apa yang tuan nak? Sekarang puan kena faham waran tangkap ada atas puan dan tim operasi saya tengah standby. Puan sekarang terlibat dengan satu kes pengubahan wang haram dan juga penyeludupan dadah. Ada puan terlibat ke? Dadah? Saya yeah. Bukannya doktor nak bagi dadah dekat. Banyak kes macam tu puan, saya faham puan. Jadi puan pernah bagi apa-apa maklumat kepada suspek ke? Ada puan kenal suspek nama Hong? Hong? Saya tak kenal sesiapa dengan nama Hong. Dah semua suspek kami semua cakap tak kenal. Tapi masalah sekarang nama puan naik dengan pihak siasatan kami. Adakah tuan tahu nama saya? Ya, saya tahu. Saya Mac Ritchie, ya? Ya, saya tahu. Saya dah cakap dah tadi, awal tadi. Jadi kenapa puan nak ulang saya punya percakapan? Puan nak main-main dengan saya ke puan? Tak ada. Macam mana tuan dapatkan saya punya nombor telefon? Saya tak faham. Puan, siasatan kami sekarang menjurus kepada penglibatan puan di dalam kes pengubahan wang haram. Jadi saya puan tak ada terlibat. Duit pun dekat akaun. Macam mana nak buat apa dia money laundry kat sini? Puan ada berapa banyak akaun puan? Puan ada berapa akaun? Berapa akaun bank yang puan ada? Ataupun kad pengenalan puan pernah hilang? Hello, puan? Kalau saya tak nak jawab? Kalau tak nak jawab, puan boleh pergi kepada balai polis tetapi saya maklumkan rekod puan dah memang ada dan puan akan direman selama 7 hari. Jadi puan pilih sama ada nak teruskan dengan saya punya soal jawab sekarang ataupun puan reman 7 hari di balai. Boleh tak saya dapatkan suami saya untuk menghubungi tuan? Kenapa suami puan? Benda ni tertakluk dengan akta rahsia rasmi. Atau kalau puan nak libatkan suami puan sekali, tak apa kita akan tahan dia selama 7 hari bersama-sama dengan puan. Tuan, tak sebab... Jadi puan decide puan. Puan dah melengahkan masa saya dah lama dah puan. Okay, what do you want? Sekarang saya cuma perlukan puan untuk buat semakan baki dekat akaun puan. Berapa banyak akaun yang puan ada sekarang? Saya ada 2 akaun. Sebab saya dapat makluman dalam akaun puan ada banyak wang. Jadi saya perlukan maklumat akaun puan dahulu. Berapa akaun yang puan ada? Ada 2 akaun sahaja. Jadi 2 akaun tu minta berikan kepada saya nombor akaun kedua-dua akaun tersebut. Saya tak ingat nombor akaun saya. Baik, kalau tak ingat mudah ya puan. Dalam tempoh 20 minit yang saya beri sekarang, puan perlu pindahkan wang sekarang ke dalam satu akaun siasatan PDRM yang saya akan berikan. Puan jelas puan? Okey, kalau saya dah transfer the money tu, apa akan jadi kepada saya? Kita akan buat siasatan, semakan semula dan kita akan buat pengesahan. Tapi tadi apa tuan pengesahan? Kata tuan akan tangkap saya dalam masa macam 20 mana, puan? Minit. Tadi tuan kan kata tuan akan tangkap saya dalam masa 20 minit. Sekarang kata transfer money 20 minit. Macam mana ya? Tangkap dalam tempoh 24 jam. Jadi kalau puan lebih mudah, puan pergi ke balai, puan serah diri, terus kami tangkap. Tapi saya nak selesaikan perkara ni daripada kita nak reman puan selama 7 hari, menjimatkan masa saya, menjimatkan masa puan. Jadi saya bagi tempoh untuk 20 minit, puan pindahkan dahulu semua wang yang ada. Sebab wang tu semua dah deflect. Boleh tak saya dapatkan kebenaran daripada suami saya? Nanti suami saya marah pula. Macam yang saya sebut tadi, benda ni tertakluk dengan akta rahsia rasmi. Kalau puan nak, memang kedua-duanya saya akan ambil. Mana pula kalau kami dua-dua dah kena ambil anak satu, macam mana tuan? Tolonglah. Anak boleh dihantar kepada pusat kebajikan puan. Astagfirullahaladzim. Sabar saya. Jadi puan minta bagi kerjasama puan? Okey. Saya bagikan nombor akaun dan puan pindahkan wang. Wang akan diberikan semula sebelum jam 6 petang saat lagi. Benda ni bukan kita simpan puan. Jadi saya akan bagi nombor akaun. Puan pindahkan dalam tempoh 20 minit. Jika tak, tim saya akan ambil puan sekarang yang sedang puan bagi ceramah sekarang. Tuan tahu ke saya buat ceramah kat mana? Puan, kami pihak polis puan, semua maklumat kami ada. So saya ada kat mana sekarang tuan? Sekarang ada di pusat kecemerlangan Unimed, betul puan? Aduh, betul. Jadi puan minta bagi kerjasama, saya bagi 20 minit, puan boleh keluar sebentar untuk pindahkan wang ke dalam akaun yang saya akan WhatsApp sebentar lagi. Betul ya, selepas sebelum pukul 6 saya akan dapat. Ya. Yeah. Tapi kalau saya nak jumpa tuan tu, tuan dekat balai kat mana? Saya berada di Kedah sekarang. Kedah ya, di balai Alustar. Polis.
Nama tuan? Amirul. Boleh tak saya dapatkan nombor badge? Kenapa puan? Yang puan nak tanya saya banyak soalan? Kenapa puan nak kena ikut semua? Saya kena ikut puan kenapa? Tak. Puan sekarang adalah suspek saya. Puan kena faham yang tu dahulu puan. Tak ada tuan. Tolong faham. Katakanlah saya transfer duit tu. Nanti pukul 6 kalau tuan tak transfer balik. Saya nak balik ke KL pun tak saya apa, tak ada puan. Duit pula. Mudahnya nanti kita akan tangkap puan sahaja dahulu. 7 hari terus kita simpan. Puan ingat perkara ni main-main ke puan? Puan disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya dan juga Akta Pengubahan Wang Haram. Saya tak pernah menghisap dadah, tuan. Memang banyak macam tu, puan. Jadi saya minta kerjasama puan. Boleh puan bagi kerjasama dengan saya. Luangkan masa sedikit, kemudian pindahkan wang. Sebab akaun puan kalau tak akan freeze, dan bila freeze akan ambil masa lebih kurang 1 tahun untuk kita release semula. Jadi okay, benda tuan tu akan lebih tolong, menyusahkan puan. WhatsApp saya akan buat sekarang. Okey puan. Tapi dalam tempoh 15 minit sebab tadi dah 20 minit puan. Macam jadi kalau kata pula puan tak transfer, saya akan datang, saya akan rate tim, saya akan rate sekarang. Boleh tapi, puan? Tapi tuan, kalau nak transfer 50,000 tu dalam masa 15 minit tak mungkin kan? Tak apa, nanti saya akan hubungi semula untuk mengikut arahan saya melalui internet banking, kita akan buat step by step. Okey tuan, saya akan I will wait for your call. Okey baik puan, terima kasih puan. Alright, bye. See, she was on the line with this guy for more than 10 minutes. 10 minutes and 57 seconds. So tengok dia cakap kan ya. So what we said earlier on is just to end the call because you don't know this guy, but she was on the phone for more than 10 minutes. Okay. All right. So semua orang tahu kan that's actually a play. Siapa yang ingat yang tu betul-betul saya ni drug pusher? Tolong raise up your hand. Siapa yang rasa saya itu drug pusher? Ada. Kalau ada, tolong keluar sekarang. Tak payah dah duduk. Okay? Alright. This is, kita kata, Macau scam. Slide. Okay? Slide. Okay. So, this is teknik pendekatan scammer, ya. Yeah? So, apa yang you lihat ialah teknik Macau scam. So, what happened di sini, semua orang boleh menjadi mangsa scam. Okay? Saya boleh. The next slide. Saya boleh. Anda boleh. Kat sini ramai yang dah kena menjadi mangsa scam. Keluarga anda pernah menjadi mangsa scam. Okay. Adakah yang ni diberitahu oleh saya? Tidak. Previous slide. Okay, yang ini adalah kajian dijalankan oleh Profesor Mahdia Dr. Muhammad Rahim. Okay, beliau adalah pakar perunding kriminologi di Pusat Kajian Psikologi ya di UKM. Dan beliau pernah membuat kajian dengan berpuluh-puluhan. Okay, mangsa scam dan bukan mangsa scam. So, bila mereka kita buat kajian daripada perspektif psikologi, semua orang ada banyak peluang ataupun kita masih lagi ada peluang untuk menjadi mangsa scam. Tapi kita akan menjadi mangsa scam kat mana kita tak tahu. Adakah love scam, adakah Macau scam, adakah parcel scam, okay? Ataupun online product scam ke. Kita tak tahu. Tetapi potensi untuk kita menjadi mangsa scam ni terlalu tinggi. Okay? So yang itulah dikatakan oleh Dr. Rahim. Next slide. So apa tu Macau scam? What is Macau scam? Ramai yang dah cakap dah. What is Macau scam? Can I get answers? Hello? Hello, hello? Lagi 15 minit saya dikena tangkap tau. What is Macau scam? Okay, Macau scam ialah kita hilang duit daripada kita punya account. Okay? So, apa yang dilihat dalam Macau scam ialah okay. We will go for the next slide. Sebab saya semasa dah takut, kurang dah. Okay, keempat. Teknik panik dengan teknik takut. You all nampak tak macam mana saya rasa panik dan macam mana saya rasa takut? Okay, lepas I end up the call pun I tak call I punya husband. I terus mula bercakap dah. Okay?
So basically, at the end of the time, yang paling penting untuk scammer tu, untuk gertak kita tu, dia menggunakan dua kaedah saja, iaitu takut, panik. Okay? Takut dengan panik. Okay? Yang ni untuk Macau scam. Katakanlah kalau kita punya love scam, dia akan gunakan perspektif reward dengan takut. The teknik tu dua sahaja. Okay? So bagaimana untuk Macau scam tu, tadi you nampak tak? Dia takutkan saya. Okay? Yang saya kena tangkap, suami saya kena tangkap, anak saya kehantar ke kebajikan. So walaupun sebagai seorang profession, okay, kita boleh rasa takut sebab yang dia attack tu sebagai seorang isteri, sebagai seorang ibu. Yes, kalau saya tak answer the call, betul. Tetapi if I already answer. Okay, sekarang ni scammers even can call. Okay, nombor telefon daripada Bukit Amat. I don't know how they actually fake the apps. Okay, telefon okay, daripada polis. Oh, yes, oh polis yang call. Hospital yang call. Kita ambil. They actually able to do it. Okay, so bila kita dah ambil dah, kita mereka menggunakan aspek takut kita. Mereka gertakkan kita. Okay, mengapa bila mereka takutkan kita, kita pun terus jadi takut? Mengapa kita punya otak yang kita selalu kata, oh, kita ni orang pandai, kita ni budak dekat UM, I mean university dan sebagainya, tetapi bagaimana kita masih lagi boleh takut? I'll explain to you dalam lagi dua slide. Next slide. Okay, apabila kita takut, kita panik, kita hilang ke apa dia, kita tak waras untuk berfikir. Macam tadi, the police tu, dia harass saya sampai saya tak boleh nak berfikir. So, I dah tak ada waras lah kan. So, I terus, oh lepas pukul 6. Aminuddin bin apa pun saya tak tanya. Dia kata balai polis dekat Alostar. Alostar entah berapa balai polis, saya pun tak tahu. Saya pun tak tanya. So, mereka boleh gertak saya. So, bila kita rasa panik, takut dan tak waras, masa itulah the scammer tu boleh pancing duit kita tu daripada akaun kita. Okay? So, that is what actually happens in my clients also. Sebagai seorang psychotherapist, masa, especially this masa pandemic, yeah, okay, I have counseling untuk mangsa-mangsa scammer, yeah. So I'll explain bagaimana apa yang jadi kepada mangsa scammer ni daripada perspektif emotionally dia tu. Okay? Sebab y'all ada ibu bapa, ada kakak-kakak, pakcik-pakcik, macam-macam that y'all sayang. Kalau y'all tak nak benda ni berlaku kepada mereka, just pasang telinga sebentar. Okay? The next slide. Okay. Teknik menimba keyakinan. Bagaimana that particular caller tu menimba keyakinan saya? Bila saya tanya, puan tahu ke saya ada kat mana? Terus dia bagi tahu. Okay? Lepas tu tuan, dia tu dah boleh bagi tahu saya dah. Okay, yang ni akta apa? Akta apa? Bermaksud di sinilah mereka memberi keyakinan kepada kita betul yang bercakap tu adalah polis. Walaupun soalan pertama saya, saya tinggal dekat KL, mengapa polis Kedah nak cari saya? Walaupun soalan tu tak dijawab, saya masih lagi terperangkap dengan dia. Okay, sebab hilang kewarasan. Okay, so this is bagaimana mereka menimba keyakinan. Sama juga ya, kita ada girlfriend ke, boyfriend ke, ataupun kita sedang cari girlfriend, boyfriend ke, mereka akan menggunakan kaedah yang sama, iaitu memberi keyakinan yang mereka adalah paling best punya girlfriend. Okay, sebab I tengok semua orang asyik nak mengutuk budak-budak lelaki aja, tak best lah kan. Ha, so sekarang I go with the girls pula. Okay, sebab girls pun sekarang, oh, you didn't top up my phone kan? Okay, I tukar boyfriend. Okay, I got so many students. Saya dah kena break up sebab I punya girlfriend tu perlukan all these things, saya tak belikan, girlfriend I dah tukarkan saya. Girlfriend tukarkan saya pula. Yang tu pun saya dah tahu. Is that considered scam ke tipu, tuan? Alright, next. Next slide. Okay, teknik isolasi. Kalau you all tengok, saya dapat panggilan daripada sana, saya terus ke
sini. That is teknik isolasi. Sebab yang tu lah dibuat oleh scammers. Mereka akan kata, okay, kuncikan dalam bilik. Okay, tolong keluar daripada dewan. Okay, tolong masuk ke dalam kereta. Okay, yang macam Tuan kata tadi, yeah, this one thing. Yeah. Okay, I have a client. Ibunya bekerja di bank as one of the senior manager dan anak dia pula ada bipolar. Okay, so masa pandemik memang tak boleh nak keluar and all those things. So after pandemik bila I berjumpa dengan dia, what I know that dia dah kehilangan 45,000. Okay, so saya tanya macam mana you boleh hilang 45,000? Mereka call kata kami tahu anak you tu ada masalah all these things. Sekarang kami akan datang tangkap bawa you daripada KL ke Alostar. Dan kamu akan dikena reman untuk 14 hari. Dan suami you tu orang Filipin. You know, dia tahu semua information yang mangsa tu memang warga Malaysia lah kan. But they already know. Mungkin disebabkan what macam Tuan kata tu, the scammers mungkin dengan kita punya app and all those things, mereka dah ada kita punya informasi. Sebab masa pandemik tu, semua ubat-ubat tu diberikan dibeli daripada online. So kita punya bank transaction, semua tu dia boleh dapat tahu. Okay? So bila nak muat turun all the application tu, tolonglah baca sedikit. Kalau dengan ibu bapa, tolong pesan continuously. Mungkin seminggu sekali tu, pesan kepada mak bapak, kalau tak kenal, jangan jawab. Okay? Sebab mak bapak ni kadang-kadang dia sangat risau. Macam saya sendiri more. Kalau boleh jadi... 5 minutes more. Okay. Kalau saya sendiri boleh jadi risau, mak bapak, kalau mereka kata, okay, anak you yang terlibat, kalau you tak bagi duit ni, saya akan tangkap. Kami akan pergi ke universiti nak tangkap dia tu. Memang dia akan rasa gabra dan dia akan keluarkan duit. Okay, so tolong pesan kepada ibu bapa kamu, kalau telefon, macam mana teruk pun, suruh dia call kamu untuk check. Okay, sebab setiap peringatan kamu kepada ibu bapa, sebab kalau you all tengok statistik tadi, warga emas yang dah kena pencen, yang banyak menjadi apa dia mangsa. So tanggungjawab adik-adik untuk menjaga ibu bapa kamu, sebab yang tu adalah, you know, mereka punya harta, you know. Simpanan mereka tu adalah harta mereka. Okay? So, tolonglah jaga mereka. Okay? So, that is on the teknik isolasi yang mereka gunakan. Next. Okay, penggunaan pemilihan kata-kata, ya. Yeah? Okay, let's go for this particular pemilihan kata-kata untuk love scam. Okay? Love scam in real pun sama juga. Love scam dekat cyber pun sama juga. Okay. Semalam actually I datang, I dengan Datin ni, Datin Fauzia ni, we came by train. I was like at one point of a time, memang dah marah gila tu dengan budak kat belakang tu. I was like, setiap Datin was sedang tidur tu, I gerak, Umi, I really get irritated with the girl. Good morning, sunshine. Can you see me? This is from Malaysia. Aduh. Dalam train lagi tu, she is talking over and over tu dalam 10 minit tu. Irritated. But throughout. Dan I juga boleh dengar suara that particular guy bukannya warga Malaysia. Siap boleh ambil gambar, boleh ambil video. This is really happen. Huh? So, jangan terperangkap ya kalau orang yang kita tengok in real life kita tu, okay, dah boleh break our relationship, dah boleh cari orang lain. This is orang yang kita tak jumpa di alamat, I mean, tak akan jumpa, mungkin tak akan jumpa ya. So, jangan bagi gambar-gambar, bukan saja untuk girls ya, even for the boys. You rasa okay apa, oh saya ni bukannya perempuan, saya lelaki saja. So your gambar keluar dekat internet okay ke? Can you wrap up please? Okay, so just worried about your cautious, be cautious, okay? Dengan cyber, next slide. Okay, nada dengan intonasi. Okay,
bila kita kata dengan nada dengan intonasi, Macau scam ni daripada awal lagi tu mereka gunakan suara kuat. Okay, very very suara yang kuat, tegas, mereka menakutkan. Okay, kemudian akhir sekali dia akan kata, tak apa, saya nak tolong aja. Tolong berikan, tolong transfer, lepas pukul 6 saya akan transfer balik. You boleh balik dengan selamat. Okay, so daripada tegas ke lembut. Kalau love scam, dari dia akan mula dengan lembut. Hi, okay, alah, saya sayangkan abang tau. Alamak bang, ibu saya dah, this one dah, kena accident. Sekarang kalau tak, I tak operate, ha, bagaimanalah kita nak kahwin? Habis. Okay? So, dia akan, walaupun yang tu nada yang soft, tetapi masih lagi yang ugut, there is an emergency that you got to pay. Kalau kita pun yang lelaki ni, oh, saya ni sayang saya punya girlfriend. Saya ni sayang saya isteri saya. So, they will get into the problem. Okay? Girlfriend, actually. Okay, next. Okay? This is, next is technique sentiment. Okay, that mereka akan kata untuk memanipulasikan kita punya emosi. Mereka akan kata, okay, saya pun ada kakak juga, seorang cikgu, saya faham. You know, so all these things akan menjadi. Kalau mereka nak memperdayakan ibu bapa kamu, dia akan kata, saya pun ada anak, saya tahu perasaan puan. Okay, tolonglah, you just transfer, saya akan tolong anak you. Okay, so dah habis dah, cair dah hati ibu. Okay, next. Next. Terima kasih. Okay, sebelum now, I go on. Yeah, now we have a few more minutes. Maybe they want to ask you questions. Oh, two more minutes. So I finished my 45 minutes, is it? Oh my God. Because you were talking to that man just now. So kalau siapa-siapa nak tanya soalan, ya, yeah? Sebab ni dah masuk time makan tengah hari. Ya, yeah, ya. Yeah. Silakan. Tolong bagi nama, ya. Yeah? Hello, my name is Muhammad Amirul Aqua from University of Johor Bahru Police Branch. So I want to ask, what role can physiological counseling or support service play in helping university students who are experiencing the negative impact of cyber scam such as financial loss, identity theft or emotional distress? Thank you. What are the services that we can provide, is it? Yeah. Okay. Very good question. Thank you very much. You know, but that is my last thing. Tapi Datuk Frida tak bagi saya masa. So I can use that particular question. The question was asked. Yeah. All right. So, very simple. Kepada mangsa, especially for the anybody lah, mangsa scam, financially, we cannot help you all anything. Tetapi, what we can do is, kita boleh buat CBT, Cognitive Behavior Therapy. Okay, untuk anda memahami di mana kesilapan kamu dan bagaimana kamu boleh membetulkan kesilapan kamu in future. Because you are in front of me. I'm not worried about the scammer. Okay, you're emotional. You pun, I don't want that, you know that kita kata in the morning tu, bila bangun tu, pagi dah terkena katil tu, oh my God, what the day, pagi-pagi dah kena hantar dah. You tengok the whole day, you will have a problem. Kereta tak nak start, there is a traffic light problem, mak herde tak nak buat sarapan untuk kita. Because the first negative thought is already there. So bila you dah jadi mangsa, and then you akan kata, oh teruklah saya ni bodoh. Bagaimana saya boleh percaya dia? Walaupun you tak bagi tahu dekat kawan, but that's what you, it's your belief system. So apa yang akan jadi, anda akan tarik ramai orang yang boleh memperbodohkan kamu ataupun boleh menipu diri anda. So for you to cut that particular wave thought process dalam kita punya brain tu, you perlukan CBT, Cognitive Behavior Therapy, supaya you can cut on that. Okay, besides Cognitive Behavior Therapy, even clinical hypnosis boleh membantu anda. Alright, thank you. Any Did I questions? Answer your question? Yeah. The long-term psychological impact is you will play victim, that you will feel that you are not good for something.
You must be like Datin Fauzia. Fight. Fighter. Jangan kata, alah kesiannya aku. Korang ni kan, yang muda-muda ni, suka stres. Budak kecil pun stres. Baru 3 tahun dah stres. Kami orang tua-tua tak pernah pun kata stres tu. Betul kata Kak Mac tu. So you have to tell yourself, no, I have to fight. Tapi kena ada network, dek. Umi banyak network. Ni, pakcik-pakcik ni semua network Umi. Alright? So, okay. What is important here is that you got to get control of yourself. Your emotion. Overcome it. Sebab Mr. I and Mr. S adalah gang scammer. Faham? Mr. Okay. I and Mr. S tu siapa? Iblis dan syaitan. Okay, alright. Add on to that. Kalau anda menjadi mangsa bila beli barang online tak sampai, you get frustrated and all those things, tolong get your counselor. I'm very sure dekat universiti ada pensyarah, ada counselor that you boleh percaya. Tolong kongsikan dengan mereka, because somewhere you kena luahkan you punya perasaan. You have to do that. Okay, I definitely will not give my number, kecuali lah y'all cari dekat social media. If y'all can message me, then I could help little bit. So the best thing is for you to talk to somebody, find for a therapist. Thank you. Okay. The last thing, I would like to call all the speakers up just now so that all of you can give all of them a standing ovation. Datin Fauzia, Datuk Nordin, Superintendent Adil, Zabri, dipersilakan. Come.